itu dia fikisan khusus mengenai uh, nuzul Quran kita mengharapkan apa yang telah pun kita bawakan itu tadi uh, sudah tidaknya dapat ialah memberi gambaran dan juga memberi satu lah supaya kalau yang belum bermula belajar al-Quran mula membaca al-Quran sepanjang bulan Ramadan ini uh, mungkin inilah hari yang terbaik untuk kita ialah mula sekiranya kita tahu bulan Ramadan ini uh, di ...haruskan untuk kita memperbanyakkan sebenarnya baca al-Quran untuk kita dapat gandakan pahala sepanjang bulan yang mulia ini. Insya-Allah uh, dalam masa yang terhad ini kita akan cuba bawakan uh, satu perbincangan yang bermanfaatlah kepada anda pada pagi ini mengenai um, Nuzul Quran ini. Saya amat berterima kasih kepada Ustaz Muhammad Syauqi Osman, uh, penceramah dari UPM dan juga penceramahlah, penceramah bebas yang telah hmm. <laughs> ada saksikan sentiasa tampil di TV1 juga terima kasih Ustaz. Jadi yeah. so, bersama kami hari yeah. ini insya-Allah um, sepanjang dengan nuzul Quran ini Ustaz uh, Um, setiap lah kita sentiasa memberi peringatan mm -hmm. kepada umat Islam terutama di Malaysia melalui siaran TV apa itu kehebatan nuzul al-Quran apa yang amalan-amalan uh, terbaik yang kita boleh laksanakan sepena nuzul al-Quran cuma kalau kita asas ni boleh imbas ketika mm -hmm. kalau ada adik-adik kita yang belum tahu lagi sejarah secara ringkas mm -hmm. nuzul al-Quran ni Ustaz. Baik, baik terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auz billahi rajim. Mm Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'd. bila kita bincang tentang nuzul Quran ni dia salunya mm -hmm orang yang paling ingat ni sebab cuti. Oh, <laughs> Jadi dia, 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 di dia, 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 dia macam tu dah lah ha, buat. tu cuti. Ah, kan. cuti. <laughs> Cuma hari ni hari Sabtu memang cuti oh, dah. Memang dah cuti <laughs> dah. Tapi apa pun sebenarnya hmm. nuzul Quran ni dia bermaksud penurunan, penurunan Al-Quran. Al yes. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala menurunkan Al-Quran mm -hmm. kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mm -hmm. eh, kepada Nabi dan untuk disampaikan kepada seluruh umat manusia kepada mm -hmm. kita. Dan Al-Quran ni merupakan kalam Allah. Kalam Allah ni makna perkataan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Bahkan kata Nabi SAW alaihi wasallam, inna astaqal hadithi kitabullah. Mm -hmm. so, benar, benar perkataan adalah kitabullah, al-Quran itu sendiri. Mm -hmm. Dan kalau kita lihat hari ini bagaimana kadang-kadang orang dia tak rasa risau kalau dia tak baca Quran tapi mm -hmm. dia rasa risau kalau tak baca mesej. Contohnya. <laughs> Saya tak nafii memang betul right? itu yang berlaku. Tak baca Facebook, <laughs> tak baca dia punya apa, macam macam lah, WhatsApp dan sebagainya. Tapi mm -hmm. so, ini satu perkara yang perlu kita tengok baliklah. Mm -hmm. Sebab so, Al-Quran diturunkan untuk apa? Allah Ta'ala sebut, Syahrul Ramadhan al-lazhi fil Quran, Huda wa bayina huda wal furqan. Quran Allah turunkan untuk memberi hidayah kepada manusia. Jadi kalau manusia nak dapat hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tak dapat tidak, dia nak kena berdamping dengan Quran. Dia bukan sekadar sambut nuzul Quran sebagai satu sambutan, tahunan, oh, turun Quran. Begitu saja. Tak. Tetapi, Uh, sambut itu dalam keadaan kita mengingati penuh al-Quran itu sebagai satu asas kepada kita untuk kita mendekatkan diri dengan al-Quran, mm -hmm. untuk kita membaca al-Quran, untuk kita menghayati mentadabur al-Quran. Mm -hmm. Hatta Nabi SAW mm -hmm. menyatakan, wasallam iqra'ul quran fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah syafi'an li ashabih. Mm -hmm. Bacalah al-Quran kerana sesungguhnya dia akan datang pada hari kiamat memberi syafaat yeah. kepada mereka yang membacanya. Mm -hmm. Alhamdulillah ah. itu yang wow betul lah kadang-kadang kita terlepas pandang perkara-perkara mm -mm. seperti ini. Satu lagi ustaz yeah. kadang-kadang yalah kita sememangnya digalakkan untuk beramal dengan al-Quran. Yeah. Tapi kadang-kadang kita sekarang ni nak baca tu dah dah nak cari masa tu pun dah susah. Bila baca pula tak faham. Mm. kita kita nak beramal tu jauh sangat. Macam mana ustaz? Okey, dia pertama sekali al-Quran ini dipanggil al-muta'abbad bitilawatihi. Uh -huh. Apa itu muta'abid witruwati? Dikira ibadat bila mana membaca. Uh -huh. Hebatnya Quran. Baca, baca pun tak faham. Ha. Baca tak baca faham. Baca ibadat, Baca pun ha. pun. ibadah. Baca ah. dapat Bahkan dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata, uh Man qara harfan min kitabillah, uh -huh. falahul hasanah. Wal hasanah tu bi'ashri amthalihah. Uh -huh. Wala akulu alif lam mimhar. Walakin alif har, lam har, mimhar. uh -huh. Nabi kata apa? Nabi kata, siapa yang membaca satu huruf daripada Quran? baginya pahala yang digandakan sepuluh mm -hmm. kemudian Nabi kata, aku tak kata alif-lamin satu huruf mm -hmm. alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf mm -hmm. maknanya dia punya fadilat baca Quran ni kita mm -hmm. sebut alif-lamin saja dia dapat tiga puluh pahala oh, Allah, ya. macam kita ada tiga puluh ronggit lah Aha. kan alif-lamin tengok dalam bukit tiga puluh ronggit oh boleh alif-lamin ha, orang oh, tak tinggal <laughs> tu betul Dan itu yang pertama yang kata Quran mm -hmm. bacanya dapat pahala, mm -hmm. baca saja, sahaja mm -hmm. apatah lagi kita dituntut juga bukan sekadar untuk membaca. Sebab sesuatu peraturan, Quran ni satu peraturan, uh -huh. satu pelembagaan, uh -huh. satu dustur hayah dalam kehidupan kita nak uh -huh. bagi petunjuk pada manusia maka uh -huh. di situ perlu juga ada peningkatan uh -huh. terhadap pembacaan, lepas kita baca okey dah pandai baca ada, dah ngerti, uh -huh. insyaallah dapat pahala baca tersebut, uh -huh. tambah lagi dengan kita cuba mengkaji al-Quran mm -hmm. kita memahami al-Quran mau mm hayati -hmm. al-Quran mentadabbur mm -hmm. ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ya Allah sebut afala yatadabbaruna al-Quran apakah mereka tidak mentadabbur ayat Allah Subhanahu wa taala mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ta maksud satu mm -hmm. gerak satu uh, arahan mm -hmm. suruhan supaya kita menghayati dan juga menikmati al-Quran hmm. itu dengan sebaik mungkin. Betul. Baca saja pun tak tahu baca. maksud pun dapat dah dapat dah. Kalau ya, dah beramal apatah ya. lagi. Hmm. Satu lah ustaz kita ni kadang-kadang um, yalah um, kita tak nafilah. Saya sendiri pun kadang-kadang kita tak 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 sempat nak baca al-Quran, hmm. tak tak ada masa. Tapi kalau bila dah sakit, bila dah ada masalah, hmm. kita cari pula al-Quran untuk hmm. berubat Sedangkan saya ada terbaca beberapa peringatan, hmm. al-Quran tidak akan menjadi syifat ubat hmm. bagi orang yang ingkar dan juga zalim. Bagaimana? Kadang-kadang kita hanya nak guna Al-Quran ni untuk merawat penyakit saja. Sebenarnya hmm. kita tak beramal dengan dia. Ya, ya. Dia satu perkara itu yang paling penting amalan hmm. lah. Kan? Hmm. Maka dengan sebab itu memang kita ni manusia ni mudah lalai. Betul kita cari pertolongan Allah ni masa-masa mm -hmm. masa tertentu masa ke? masa demam sebab Allah ah, kan Allah Allah mm -hmm. kan mm -hmm. tapi masa sihat wal afiat kadang-kadang mm -hmm. kita terlupa maka dengan sebab itu Allah sebut dalam Quran mm -hmm. wa zikir fa inna zikrata mm -hmm. berilah peringatan mm -hmm. kerana sesungguhnya peringatan itu memberi manfaat kepada orang yang beriman pada ya, Allah betul. maka kita kena luangkan masa kita untuk duduk dalam majlis ilmu mm -hmm. dan sebagainya peringatan-peringatan mm -hmm. itu akan memperingatkan kepada kita bahawa kita bukan kembali pada Allah waktu susah saja. Mm -hmm. Kita dalam keadaan hubungan kita dengan Allah kita sebagai hamba Allah Taala ni kita akan kembali dalam keadaan, apa keadaan sekalipun. Mm -hmm. Maka dengan sebab itu sebenarnya dengan bulan Ramadan, bulan Quran kan, mm -hmm. nuzul Quran. Mm -hmm. Kita yang kita nuzul Quran. Mm -hmm. Kita cuba letak satu kekuatan dalam jiwa dan diri kita bahawa menjadi satu keutamaan kepada kita mm -hmm. untuk kita mendampingkan diri dengan Al-Quran. Mm -hmm. Bahkan Nabi sebut khairukum man ta'almal Quran wa 'allamah. Mm -hmm. so, baik, baik kamu. Orang yang belajar Al-Quran, orang mm -hmm. yang mengajar Al-Quran, apa-apa yang berkaitan dengan Al-Quran. Dan kalau kita tengok pun ya, Ramadhan dimuliakan oleh Allah sebab Al-Quran. Betul. Syahrul Ramadhanal lazi unzal mm -hmm. fil-Quran. Bulan Ramadhan diturunkan Al-Quran. Betul. Allah telah turun kunjungi Al-Quran pada lelah terkadar. Mm -hmm. Inna anzalnahu fi lelah qadar. Mm -hmm. Kata Allah kami turunkan al-Quran pada malam al-Qadar. Mm -hmm. Bilamana Quran diturunkan pada malam al-Qadar, kita tengok bagaimana kemuliaan Laylatul Qadar. Mm -hmm. Allah angkat Laylatul Qadar itu menjadi apa? Mm -hmm. Lailatul Qadri khairum min syahr. Mm -hmm. Lailatul Qadar ibadat padanya mm -hmm. lebih baik daripada seribu 10 bulan. bulan. Ya Allah. Nah, jadi makna di situ kemuliaan Laylatul Qadar juga mm -hmm. ada kaitan dengan Quran. Mm -hmm. Maka dengan sebab itu apa-apa yang mm -hmm. ada kaitan dengan Quran akan mendapat suatu kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala maka dengan sebab itu kalau kita nak dapat kemuliaan mm -hmm. maka tak dapat tidak ataupun mm -hmm. kita mesti berusaha untuk mm -hmm. menghampirkan diri kita mendekatkan mm -hmm. diri kita dengan Al-Quran Alhamdulillah Ustaz uh, kalau dulu lah Kalau kita nak kalau Macam ni, saya kat kampung-kampung Kalau kita mm. nak belajar Al-Quran Tok guru tu kena garang sikit mm. Barulah kita betul-betul fokus Kita mm. hafal Dan mm. juga kita boleh belajar Tajwid dengan betul Tapi kalau di bandar ni uh, Kita tak nafilah Kadang-kadang kita serahkan 100% kepada guru-guru mm. agama Ataupun mm. di sekolah saja. Um, mm. Apa mungkin kaedah terbaik uh, Ibu bapa Untuk menggalakkan anak-anak Mempelajari baca Al-Quran Dia Al-Quran ni memang Kalau dulu mm. memang Cikgu garang Sekarang betul-betul Tapi ha. bagus Betul Betul kan? uh -huh. Tapi sekarang ni budak kalau garang lari terus lah. Tak <tid> nak belajar tu. Dia punya suasana kadang uh, berbeza pada uh. hari ni. Uh, dia lagi sudut kita kadang-kadang di hari ni disibuk kan. Mm -hmm. Masing-masing kerja dan sebagainya. Mm -hmm. Dihantar anak untuk belajar, mengaji dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi satu perkara yang perlu kita ambil tahu juga bahawa sebagai mak ayah ni tak terlepas tanggungjawab. Betul. Mm -hmm. Kita kena ingat bahawa kita juga perlu ada masa mm -hmm. untuk mereka. Mm -hmm. Dan bagaimana kita nak bagi... Ruh Al-Quran itu ada Kita wujudkan environment Quran dalam rumah kita hmm. Contoh maka budak-budak belajar Belajarlah Di okay. rumah tu kita baca Quran tak Contohnya okay. uh -huh. Lepas subuh kita baca ke Sebelum hmm. pergi kerja Sebagai ke, hmm. contohnya kan hmm. Ada duduk sama-sama anak-anak Ada sekali kita baca Quran Jadi kita membudayakan Al-Quran itu satu benda yang sangat-sangat penting. Hmm. Dia kadang-kadang orang ni dia nak datang minat, dia kena buat selalu. Hmm. Buat, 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 buat. Lama-lama dia akan datang Seronok datang minat mm -hmm. Tetapi kalau jarang buat Yalah. Maka pada waktu itu Dia tidak akan datang mm -hmm. Feel tu tak ada Rasa tu tak ada mm -hmm. Maka dengan sebab itu sebagai ibu bapa kita nak wujudkan environment. Mm -hmm. satu budaya dalam rumah kita. Mm -hmm. Sebagai contohnya sibuk macam mana pun kita ada agak waktu kat rumah kan. Mm -hmm. Maka ambil juga peluang untuk kita mm -hmm. mengemendangkan ya Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dapat manfaat, anak-anak dapat manfaat. Mm -hmm. Dan kadang-kadang bolehlah check sikit sebanyak mm -hmm. kan. Anak-anak uh, yang baca Quran dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi uh, kita tahulah uh, kalau seelok-eloknya kita digalakkan membaca dalam uh, tajwid yang betul mm. supaya tidak tersalah. Mm. Kerana kalau ibu bapa itu sendiri kalau tak, tak cukup ilmu agamanya Tak cukup tajuk yang betul Dia ajar anak Mungkin tersalah sedikit hmm. Dari konsep itu Adakah boleh dimaafkan? Dia begini hmm. Ibu bapa dia nak ajar anak Aha. Kan? Dia tak tahu Kadang-kadang ah, dia tak tahu Bila dia ha. tak tahu Dia, dia akan ada, Dia kena belajar lah. ah. Dia kena belajar Untuk tahu kan uh, Sebab apa? Sebab Dia usaha untuk belajar Dia sebut Iyataka uh -huh. Maksudnya dia payuh nak baca ni, uh -huh. Tapi dia belajar juga uh -huh. Dia akan dapat pahala Atas bacaan Dapat pahala uh -huh. juga Atas dia belajar uh -huh. kan? Jadi waktu itu Sebagai iwapak ini bukan maknanya kita terlepas dah, orang anak yang baca kita tak baca. Mm -hmm. Kita juga perlu membaca Al-Quran, mm -hmm. kita uh, belajar. Hari ini banyak kemudahan-kemudahan yang ada betul, untuk belajar. Betul. Mm -hmm. Kemudian satu lagi, macam kita sebut tadi, selain baca Al-Quran, kita cuba melihat intipati Al-Quran. Betul. Kita cuba menyelami, mm -hmm. isi kandungan Al-Quran. Sebab mm -hmm. kalau kita hayati Al-Quran, subhanallah tuan-tuan, sangat-sangat hebat. Sangat-sangat hebat dalam Al-Quran ini semua ada. Profesor embryology seorang profesor. Mm -hmm. Yang mana, bila mana, oh disajikan kepada dia tentang uh, penciptaan manusia, yang disebut dalam Quran. Mm -hmm. Bagaimana daripada sperma, daripada darah, daging, sebagainya kan. Yang Quran cerita. Dia terkejut. Dia kata, ish ini ilmu ni datang dari mana Ya Allah, kan benda tidak diketahui dosa siapa, melainkan ya. pada abad ini ya. orang yang dah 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 hebat dalam sains, teknologi dan sebagainya. Boleh ya. diberitahu kepada dia yang begitu Muhammad sebuk pakat ya. ya. tahun dulu. Ya. Al Quran dia terkejut ya. akhirnya dia memeluk Islam. Ya. Sebab apa? Sebab Al Quran ini sebetulnya mukjizat. Ia ya. mana? Ianya mencakupi semua perkara dan juga kalau ya. orang yang mengkaji Al Quran dia akan nampak hebatnya Al Quran dalam pelbagai sudut. Terutama dalam dalam zaman kita zaman sains teknologi kan mm -hmm. Orang berbangga orang sains teknologi kan mm -hmm. Sebenarnya Quran sudah mendahului semua perkara yeah, tersebut Sebab itu bila mana kita mengkaji Quran Kita mm. seperti ulama' sebut ni Quran ni bila dikaji 1000 tahun lagi pun takkan kita takkan jemu takkan habis banyak sekali Benar banyak sangat banyak dia banyak sekali isi kadungan dia punya apa benda-benda uh, uh, perkara yang sangat penting dalam Quran untuk kita dihayati dan juga amalkan. Alhamdulillah itu yang penting kita nak tak nak sebenarnya. Mm. Satu lagi um, kalau kita berbanding dengan dulu dulu kalau nak um, belajar nak baca Al-Quran kena cari guru, kena bawa kitab. Sekarang ni inovasinya dalam tab pun boleh, ada Al-Quran digital, tak ada guru pun kita boleh dengar, kita mm. boleh baca. Revolusi mm. C ini tak melihat dia itu sebagai satu tambahan. Aha. Maknanya tambahan untuk kita belajar, kita mm -hmm. menggunakan apa KSF, mm -hmm. CD dan hari ni orang tak ya baca Quran lah pen yang baca. kan. <laughs> <laughs> belajar dengan pen, <laughs> <baca> pen, <laughs> <baca> pen <laughs> uh. Itu tambahan saja. Tetapi pembelajaran Aha. orang kata talaqi musyafaha itu mm -hmm. kena, kena betul sebab apa? Walaupun kita ikut Aha. bacaan Aha. itu Aha. Kita salah, dia tak ada tegur kita. Betul. Kan? Hmm. Dia mesin dia, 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 dia tak ada tegur kita. Hmm. Kita hanya boleh memperelokkan macam, hmm. Memperbetulkan bacaan. Hmm. Tetapi asas-asasnya, asas-asas hmm. bacaan, hmm. mesti kita kena berguru kena juga. kena berguru juga. Sebab nak membetulkan makhraj dan sebagainya. Betul. Supaya makhraj kita yang sebut itu tempat. Mhm. Mm setakat mana kita mampu okay. lah kan? Jangan ambil jalan yang mudah. Ha <laughs> jangan ambil yang mudah. Okey. Ustaz uh, akhir sekali mungkin em um, yah berbaki 2 minggu lagi lagi Ramadan ni sebelum mm -hmm. kita nak menjengah ke bulan Syawal, um, kita harapkan kadang-kadang orang-orang kita ni um, dalam bulan Ramadan ni betul-betul baca Quran, betul-betul mm -hmm. jaga solat. Selepas mm. Ramadan habis. Hilang. Hilang semua <laughs> macam mana Ustaz? dia begini. saya nak umpamakan mm Ramadan walaupun sekarang ni orang dok sebut raya dah sana Dan dah start lagu raya pun. raya Dia sebenarnya Ramadan ni dia macam pelari pucuk 100 meter. Orang melari pucuk 100 meter dia bermula dengan laju. Bila bunyi wisel ataupun tembakan dilepaskan ke udara, dia lari laju. Sampai 50 meter dia lagi lagi laju ke lagi slow. Lagi laju. Lagi laju sepatutnya. Dekat 100 meter nak penamat, dia lagi Habis, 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 itu sebenarnya Ramadan kita. Patutnya lagi lama lagi nak penamat, lagi laju. Lagi nak sampai di hujung lagi laju. Itu sepatutnya yang kita patut buat pada Ramadan kita. Itu Ramadan yang benar-benar nak mencari keradaan Allah SWT. Tapi bila dah laju sangat masuk bulan Syawal, oh, hilang. Hilang. Lah. Sebab itu Ramadan itu kita kena faham konsep dia. Ya, kata kata Syekh Socratesawi dia kata, "Kun" Rabbanian, wala takun kun Ramadhanian. Hmm. Jadi hamba Allah bukan hamba Ramadhan. Betul, yes. Nah, Ramadhan ini sebagai mm -hmm. pemangkin saja mm -hmm. untuk asah untuk mm -hmm. kita didik, mm -hmm. madrasah, universiti mm -hmm. untuk kita bina sampai sebelah bulan lagi mm -hmm. akan datang. Itu yang terbaik. Bekalnya di bulan Ramadhan dan juga pada sebelah sebulan mm -hmm. yang lain kita sama-sama anjurkan secara berterusan itu yang penting. Mm -hmm. Jangan sekadar pada bulan Ramadhan saja, mm -hmm. saya. Yeah. Okay, insya Allah. terima kasih banyak-banyak sahaja. Sudir bersama kami, Insya Allah. Moga-moga.